Ada misi pernah olah. Sing olah, he dong lau nong. Di ni leh, pes kene. Di ni tu di bagian di baju pangin. Pindang lah. Wah, ini pilih. Makau. Lu, pas hujan waria. Rekam tu. Udah mau lagi. Wah, ada jut tampi. Dok. Sarapan. Kalau enggak bukan. Bukan ada. Yuk nak. Kini apa caci? Itu. Tidak acap. Muka sih bisa. Dah cang mah kacip cip. Ini kelasnya ni. Ada yang lah. Pulang kadang pelagon. Padang bên phải, padang bên phải, padang bên padang. Rồi bây giờ là chưa được kháng sinh. Ấy, tadi. Keras juga. Agak matahan tadi. Betul betul leh, ungkap ungkap gitu macam. Baraknya tu. Baik, ayat. Dia pahit. Ini mana? Enak. Cuma song kan? Very nice. Ayo tu. Dia jangan selam-selam tu nak. Enak kan? Kita dah sotu luang. Bosan tu lah je sir. Sik ke disangan ni foto yang ni luang kan. Sik nak kirim je. Cara mengambil foto. Enggak kasih kirim.